Peruntukan tambahan 800 juta ringgit disediakan bagi menangani isu bekalan air di Kelantan dan Sabah. Ini bagi memastikan penduduk mempunyai akses kepada bekalan air yang konsisten dan berkualiti. Kerajaan berikrar memastikan semua rakyat menikmati akses yang universal dari segi infrastruktur asas sama ada bekalan air atau elektrik. Sebahagian penduduk di Kelantan dan Sabah tidak mempunyai akses bekalan air yang konsisten dan berkualiti. Kerajaan Perpaduan komited menangani isu ini dan bersetuju menyediakan keseluruhan 800 juta ringgit tambahan bagi penyelesaian jangka pendek untuk Kelantan dan Sabah. Kerajaan juga akan menyegerakan pelaksanaan projek tebatan banjir demi melindungi masyarakat setempat.